Hah? Sudah mandi ya? Tadi sudah mandi lah, sudah mandi lama lah. Kat mana tu? R3M, RTM. Kat RTM lah tu dengan Roslyn dengan makeup tu. Hah? You dengan Roslyn ke apa? Roslyn dekat jadi host, saya commentator. Oh, power, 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 power. Baik, alhamdulillah rezeki baik. Oh. Roslyn. Nanti semua dengar you cakap lah. Dia macam mana? Live lah. Ini tengok ah. Tengok ni dekat Bali punya kot. Lagi berapa minit live. You tengok kat sana. Saya tengok dekat ini screen lah. Ada yang komen lah. Komen sikit. Bukan-bukan. Komen apa? Betul apa? Apa-apa Bali apa? Ya. Ha? Komen apa? Bali apa? Bali tenggelam. Ah, Bali tenggelam ah. Sekejap lagi terus saya cakap, terus cakap tengok nanti Bali tenggelam. Cakap lah tu. Yorai hey. Smash kentut ke apa ke. Eh, hey, kalau Bali tenggelam ah, saya sebut lah. Lepas ni saya rasa tak mari sini lagi tu. Cakap. Terus kena ban. Cakap lah dia orang smash kentut ke apa. Smash cak ayam. Kan belas tu. Cak ayam ah. Nanti saya cakap lah salah seorang pemain yang beraksi di Bali iaitu yang berpasangan dengan Go Wisham ada bagi dia cakap satu sana slow smash semua kentut dia. Boleh. Lepas tu cakap lah Liminggen tu sikit lagi buat itu Bali tenggelam tu. Buat Bali banjir lah, jangan tenggelam lah, kesian dia. Okay mah. Boleh kasi lubang satu besar ya. Nanti you komen macam tu, confirm kau ya. Okay, bila habis quarantine? Tak tahu lagi ya. Saturday pergi test lagi sekali. Kat mana? Dekat sini ya, habis tu lah. Dia sepat... Oh, okay. Dia sepatut apa, 7 hari? 7 hari, tapi kena pergi test dulu. Okay. So kalau situ negatif baru you boleh keluar lah. Negatif kena tunggu 2 hari lagi kot. Tak tahulah. Oh, that mean you kena cukup 7 hari? Rasanya lah. So macam mana buat breakfast? You quarantine? Lepas ni lah, berapa hari lagi ya? Dah hari keempat ke ketiga. Hari ni hari apa? Friday. Hey, sekarang you masih boleh makan tak kat Bestari? Asal tak boleh pula, asal tak boleh makan kat Bestari pula. Artis pun. You lah artis, you duduk dekat RTM TV Memang yeah. Satu Malaysia dengan Iman Suara coach. YouTuber, you top pun sekarang, tau. Tak ada lah. Coach, nanti you masa you cakap you tak kancong Takkan blur Kancong juga, abang-abang kancong juga, lama-lama okey lah. Weh, hafiz. Kalau blur, cakap je lah. Ambil kau. Tu dia. Sekali ya. Pernah sebut apa tau? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. saya mau sebut tak apa. Tapi tak macam mana mulut keluar, enggak apa-apa. Cakap lah, astaga. ambil kau. Ha? Kalau kena smash ni apa? Ambil kau. Ambil kau. Apa tu? Ha? You saying tu saya cakap, saya dengar cakap dia selalu tak mau balik Malaysia tau. Selalu mau duduk Europe. Cakap Korea sikit. Kuat si Mida. Macam tu. Mida. Hi JDT. Wait, Bio. Mana kamu? Yo Sengjo power lah sekarang. Champion sini, champion sana. Champion sana. League lagi kau. Kau. Untung kau. Ada lagi. Walawe. Cakap. Walawe tak boleh. Boleh lah. Walawe. Kau main lah bukan-bukan sikit. Ni saya punya legend nombor ni. Shocking. Hello. Inilah you selalu dengar punya dekat Astro, dekat Apik. Kalau dulu kita kecil-kecil punya. Partner baru Go Wisham ni je. Oh ya lah. Tu Lau Jen Chen. Kan? Haa ni. Sari. Dia sepupu dengan Gideon. Oh sepupu. Haa.
Okay, sudah pakai mau. topi lagi. Sudah mau nih. Okay, coach. Dengar di sana. Okay, ya. Take care. Terima kasih. Padu. Padu. Padu, ah. Selamat di petang selainnya akan menemukan guys. Dengan berkucampuran.